Okay, gang, assalamualaikum dan salam sejahtera. Alright, hari ni kita ada satu lagi jentera fobi. Okay, so hari ni jentera saudari ni dia actually baru lepas accident. So dia claim insurans lah. Sebelum ni pakai bumper Lancer GTE, tapi lepas accident company insurans ni bagi dia pun tak ada bincang apa company ni, company claim. So dia tiba-tiba dia dah siap, dia dah pasang bumper fiber lah. Okay, so patutnya dia boleh bincang juga dengan owner ni untuk tukar bumper lain kan, bumper yellow sikit. Okay, kena top up ke apa kan sebab kereta dah 10 tahun. Tapi company claim tu dia terus tukar bumper fiber ni lah. Okay, so jadinya dia owner ni, saudari ni dah, dia nak tukar bumper yang yellow sikit lah. So hari ni kita akan tukar bumper kepada bumper FQ lah. Okay, kepada bumper FQ 400 PP lah. Right, so nanti kita akan tukar. Sekarang proses nak buka bumper lah. Okay, dia pakai skru 8 lah, kecil ni. Okay, so sini pun dia pakai skru juga. Satu pakai klik je. Okay lah, nanti kita buka. Actually problem ni untuk bumper dan SGT dengan Aspira, tapi sebab dah beli, so aku bukan modify lah, kita buat bracket lah. So kita buat bracket lah. Okay, so tak payah beli problem lain lah. Alright, so lagi satu, sebab ni bumper fiber, kita akan pakai balik bracket besi. So bracket besi yang baru lah kita kena pakai, sebab ni tak ada. Ada setengah bumper fiber Evo pakai juga bracket besi, tapi yang ni memang dia tak pakai langsung, so kena belilah. Okay, lepas tu bracket tepi pun nak kena pasang lah. Okay, so tu bracket. Alright, so aku akan update. Jangan lupa stay tune. Okay guys, ciao. Okay gang, so disebabkan kereta ni bekas accident, so ada cabaran sikit lah. Bila kita nak pasang bracket standard ni, bracket asal ni, dia tak jadi fitting, dia macam dah lari lah. Sebab dia punya besi ni pun aku suspect ada lari. Kawasan ni dah bengkok sebab accident tu. Lepas tu depan ni pun mungkin ada dah bengkok lah. Lepas tu ni pun aku rasa bengkel yang tukar bumper fiber tu dia dah ketuk-ketuk juga ni, ataupun memang kesan accident. So ni mencabar juga lah sikit ni nak dapat fitting standard balik ni. So ni kita try. Okay, kita try lah. Okay, sambungan lagi. So actually dia punya bracket lampu pun dah patah habis lah dalam accident tu. Okay, ni dah tak ada dah, bracket ni dah patah terus. So ini aku nak kena ikat ball and nut lah, ball dengan nut lah. Okay, fender ni, fender asal juga kat sana. Okay, right. So dia nak kena ikat ball dengan nut. So bracket bumper ni yang besi ni kita dah pasang tadi, memang nak kena tarik-tarik lah tadi sebab dia dah lagi, dia punya lubang skru besi ni pun dah lagi. So ni kita try pasang bumper tengok ada lagi tak. Okay kan, so dia punya bracket semua dah bengkok habis lah. Okay, kesan accident lah, tapi dia punya lubang dah lagi. Lampu ni lampu baru, dia punya bracket ni dah bengkok, patutnya macam ni. Okay, lubang atas dah lagi. Tengok, kalau letak dengan lubang ni, lubang atas lagi. So ni dah jadi macam straight lah, sepatutnya dia macam Z sikit bentuk dia. So ni kita kena try bengkokkan balik lah. Okay, okay kan, update sikit. So kita dah pasang bumper tadi, fitting cun-cun balik. Bumper kita dah pasang rivet balik macam asal. Okay, ni ada satu skru je. Okay, rivet balik, fitting balik lah. Okay, lagi satu wire fork lamp kita dah tukar, sebab fork lamp sebelah tak ada soket. So kita tukar ada yang second original. So ni nak pasang under tray lah. Under tray dah pasang, cuma nak masuk clip. Dekat tepi ni daun pisang ada, yang asal dah tak ada, dah koyak rabat. So ni ada yang second, so kita pasang yang second lah. Second ni okey lagi. So clip ni kita masukkan macam biasa, sebab daun pisang ni memang dengam dengan bumper ni. Okay, klik. Kalau tengok sini dah bengkok, sebab tu fender dah macam ada lagi sikit. Nampak? Okay, klik kita dah pasang under tray, apa, daun pisang baru.
Okey. So kemaskan under tray. Pasang kertas bumper sebab yang asal dia tak ada. Okey, yang asal dia tak ada. Asal dia tak ada. So siaplah kejap lagi. So kita dah siap lah, pasang bumper, getah atas, okay, under tray dah pisang semua. So better lah sekarang, okay. Alright guys, siapa-siapa yang berminat boleh roger-roger lah, okay, WhatsApp nombor aku. So beberapa pertanyaan boleh tanya. Alright guys, kita jumpa lagi. See you.